بسم الله الرحمن الرحيم Nah, oleh itu saya pun nak beri satu rusio. Mudah-mudahan hak mari dengan saya ni boleh buat ambil selalu. Jadi 2-3 hari lepas masuk dalam kata cocok cicit mulah tok ci. Mulah tok ci hak kata berkat teluk manuk dah. Neh. Kamar dia ni mari ke babuh. Tanda molek nah tak ayah ni. Kami ada cerita dia ni. Duk sakit mulut. Dia panggil naik mulut lah. Hati ingat lah. Pia naik mulut. Budak naik mulut. Kita pecah mulut. Ikut pecah jadi apa panggil? Thompson apa panggil? Apa? Hak pergi bereka dalam mulut. Pasti Thompson pecah mulut. Ataupun jadi naik mulut. Ikut lah. Satu lagi sawe. Jadi ada nak cucu cicit dia. Duk sakit teruk. Sakit dia antara sakit mulut. Dia hingga sapa-sapa kah dia nak makan tak boleh. Mari persatu dia pelat. Tengok tua ni putih. Putih. Ih. Tapi supongnya pakai cuk pun gila. Mari naik tomoh dia krek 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 krek. Mari sampai kata dok sakit mulut dah. Oh. Ngangau mulut. Dia rugah. Puh. Alio. Ha. Lepas tu kamu baca ni dah. Lepas tu dia besar pula. Kamu ni. Berilah kepada orang kamu agak tak boleh beri. Nah, saya nak beri ni. Lepas tu dia kata dia mari babo. Pasal kita lama orang dengan babo. Dia terima babo pun banyak dah. Dia pun nak beri di antara siya ni kepada babo. Lepas tu babo sapalah. Hak mudah besar. Ya itulah baca ayat. La tudrikuhul absaru. Wahuwa yudrikul absara wahuwa latiful khabir. Ayat la tudrikuhul absaru wahuwa yudrikul absara wahuwa latiful khabir. Yepse budak sawe, budak naik mulut, orang tua naik mulut. Kamu nak buat sendiri pun boleh. Orang pun boleh. Muambil ibu jari kanemu tak langit. Lepas tu baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. La tudrikuhul absaru. Wahuwa yudrikul absaru. Wahuwa latiful khabir. Puh. Ambil jari ni perut celuklah air. Minum. Orang jadi sawe, orang tua jadi gila babi je pergi jaket sawe lah kau tu cuba buat tengok. Kemariannya dia ni selalu pergi di Mekah. Pergi di Mekah ada di antara orang Arab tu. Anak dia dua orang. Tengah duk tawah. Bapak-bapak-bapak-bapak dia sawe. Dia pun terlitah. Orang-orang amalan saya. Dia tak terawak lagi. Dia pun di atas baca ni celuk le air. Pergi buat. Dia pun manik berok tu buat syok kecil tu buat hangar segala dia tetap jadi dah lah ni. Haa ni satu rusia. Nah ambil. Haa tak payah baca. La tudrikuhul absaru wahuwa yudrikul absar wahuwa latiful khabir. Tengok sini sepak siuk celuk dah. Nah, siapa dia nak mulut, nyakit topsin sakit tekak, buat. Satu lagi pula. Dia sendiri pula ni. Dia bolehkan bila orang keturun ni, talia saik ataupun raja, bolehkan tak boleh makan ikan kacir dah. Mulut orang tua yang lari, munyi nak makan ikan kacir. Dia makan. Ni boleh, habis kulit tubuh berupah, jalan tak boleh. Lepas tu kawan tok yang mai goyak. Di dalam bunyi suara, kamu ambil pak kapal tubel lah. Ha ni saya dak kapal tubel ni. Dia pun besar ke saya bila orang nyakit kulit tubel atau nyakit kulit pasal berapa, tangan jadi berapa. Dia sumit pak kapal tubel com. Ha tu dia panggil ni salah satu daripada perkara yang menjadi hubat. Nah, ha, saya dak goyak gapo semua tu banyak dah.
nak minta kita sumun ambil lah rusio-rusio saya ni. Kerana hak tali yang mari pada saya bukan biasa ke. Banyak duk mari duk royak tu banyak kali. Maka hak ni ni nah, pimu dah. Nah, boleh buat amal selalu. Mudah-mudahan boleh tolong gerak-gerak. Haa, tu nah. Ini salah satu perkara yang menjadikan barakah. Tu cuba-cuba boleh buat amal. Jadi maulat insyaAllah ta'ala akan jadi barakah di dalam hidup kita. Nah, oleh tu alhamdulillah pengaji kita hari ini masya-Allah puasa jeliru orang. Terdengar nasihat di antara Imam kita Ghazali menyekik. Ambil isi orang barakah kecek menyekik. Cukup di situ. Soalan pun pakai minggu depan lah kerana sekarang ni pukul 12 lima minit dah. Nah, insya-Allah kita hubung minggu depan pula. Deh, nak tanya pun tanya minggu depan pula. Dan kalau nak tanya gapo tu, ambil soalan tak sini dulu. Dah, apa-apa nak pilih dua apa perkara tu juga. Afi nak tanya gapo cede-cede, tak sebelum aku mengajar sini dulu. Dah, gitulah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma alim. Allahumma alim. Allah